Kenapa saya katakan masa ini terlalu singkat? Tarikh kejatuhan Khilafah Uthmaniyah ini 1924, kalau dikira mengikut hadis Nabi berkenaan mujaddid akhir zaman, tidak beberapa bulan lagi kita akan bertemu dengan tarikh keramah tersebut, iaitu genap 100 tahun. Sebab itu saya katakan masa ini singkat. Kita akan berada pada fasa akhir yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW. Kita juga berada pada fasa kerosakan umat yang melampau, dan kita kena lalui zaman itu. Ketika kita kena lalui zaman itu, kita masih dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika Allah panjangkan umur kita, sama ada kita akan melalui zaman itu dalam keadaan yang gagal atau dalam keadaan yang tewas. Itu saja persoalannya, tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, malam ini saya nak bawa diri saya dan tuan-tuan tentang satu hadis yang orang lupakan, dan kita tahu benda ni tetapi jarang dibicarakan, iaitu tentang pertanyaan dalam kubur. Apa kata Nabi SAW? Fayati malakani fajudlisanihi fayaqulani lahu. Lalu kata Nabi apa? Dua malaikat akan datang kepadanya dan mendudukkannya. Lalu keduanya bertanya, besok kita dah masuk dalam liang lahat, malaikat akan tanya kita soalan ini, dan semua orang tahu. Siapa Tuhan kamu? Orang yang boleh jawab, orang yang diberikan pertolongan oleh Allah, dia akan mudah untuk menjawab. Fayaqulu Rabbi Allah, Tuhan aku Allah. Tapi siapa yang dapat menjawab persoalan Rabbi Allah ini, Tuhan aku Allah? Iaitu orang yang tak mensyirikkan Allah, orang yang betul yakin dengan Allah, orang yang tak pernah ragu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang tak pernah ragu langsung dengan Allah, dengan af'alnya, dengan sifatnya, dengan apa yang Allah telah takdirkan atas kita, segala-galanya dia tak pernah ragu. Dia cukup yakin dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman yang kita lalu ini, tuan-tuan, kalau setiap peristiwa yang berlaku ke atas kita, kita tidak ada rasa apa-apa di dalam hati sanubari kita. Ini menunjukkan tentang keyakinan kita kepada Allah. Ini berkaitan tentang ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan keyakinan kita kepada Allah. Allah ini terlalu sayang kepada kita sehingga kan kita diberitahu akan tanda dan alamat sebelum alam ini dimusnahkan oleh Allah. Ketika tanda-tanda ini dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terjadi di dalam hidup kita dan apakah yang tercetus di dalam qalbun kita dan i'tiqad kita. Kita semakin yakin dengan Allah ataupun kita akan menidakkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi tuan-tuan saya berpesan dengan murid saya. Saya kata, kamu lihat alam ini sedang rosak dan sedang hancur. Allah nyatakan dalam Al-Quran, kebinasaan darat, laut adalah daripada tangan-tangan manusia. Ketika alam ini hancur, tuan-tuan, bukan bermakna kehancuran alam, tetapi adalah menyatakan tentang kehancuran manusia. Manusia dalam keadaan mula menuju kepada alam kehancuran dan kebinasaan. Kerana apa? Kerana kita duduk pada fasa yang terakhir. Sebab itu orang yang selamat adalah hanya orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ini yang Nabi pesan dekat kita, fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba. Yang Nabi pesan kepada kita tentang 73 firqah yang selamat satu. Tuan-tuan, 72 satu adalah angka yang besar. Apa yang kita kena fikirkan, tuan-tuan, akhir zaman golongan yang sesat ini 72. Golongan yang diterima oleh Allah cuma satu. Ketika hadis datang, bada'al Islam ghariba wa sayaudu kama bada'a ghariba fatuba lil ghuraba. Ditanya oleh sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa dia ghuraba? Rasulullah kata apa? Orang baik dikelilingi oleh orang-orang yang jahat. Dan zaman itulah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu amalan umat aku pada zaman itu, kata Nabi, bersamaan dengan 50 amalan para sahabat. Hadis ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis fitan. Apa yang kita takutkan, tuan-tuan, sama ada kita duduk pada golongan 72 ataupun kita duduk pada golongan yang satu yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita periksa dan kita tengok diri kita, siapakah golongan yang satu yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa kriteria dia? Apa ciri-ciri dia? Kita ada tak, tuan-tuan? Kalau kita tidak ada kriteria dan ciri-ciri tersebut, nescaya kita berada pada golongan hak yang 72, bukan hak satu. Bermakna kita tak masuk pada apa yang disebut oleh Nabi, fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba. Inilah yang kita kena khawatirkan.